Assalamualaikum. Ini untuk Tengku Azalinda binti Tengku Abdul Hamid Ulu Kelang, Kuala Lumpur. Ini telefon dia. Okey, kita cuba buka. Ini set baru. Okay, set baru, belum pernah buka lagi. Ini set telefon dia. Okey, set telefon dia semua baru. Okey, bateri pun ada, bateri pun dia bagi. Okey, bateri pun dia bagi, belum buka lagi. Bateri semua ada. Okey, itu saja kita nak wrapping. Okey, kita kena wrapping. Okay, kita dah wrapping cantik. Okay, kita wrapping. Jadi kita cuba masukkan lepas plastik ni. Okay, lepas Okay, untuk plastik ni lepas, jadi kita nak gamkan. Okay, kita dah gamkan. Ini kita nak bubus ni. Okay. Okey. Kita dekat mudah pecah. Okey, itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum.